Thanks you for me. Terus lagi nambah. Wah, apa? Tuh, lo kesal sebelah kanan. Oh, no camera, eh? Oh, I'm sorry. Apa tu? Oh, Coldplay. Hello, ni. Mate. Hello, mate. I'm from New Zealand. Huh? New Zealand. Oh, okay. I'm from Kuala Lumpur. Oh. So, Mr. Asraf. Yes. What are you doing right now? We are just walking around pavilion. So I'm following you guys. So it seems like if I want to buy something in here, it's called it's a chocolate shop called Pachi. So here we are. So why are you going inside? Because I'm lazy. I thought people who study overseas is not lazy. Your head brain, kepala otak. So, awak dah dapat barang awak? Dapat barang saya. Malamnya kita tak dapat rekod dalam kedai tadi. Dia agak eksklusif, so kena rahsia sikit lah. So, harga dia berapa? Berapa jutaan dia? Dengan rasa dia yang agak luar biasa, bagi saya boleh. We are looking for something special. We are in pavilion. Dia tak ada apa. KGB tak. Tapi buat dia. Kau dia menari. Gini. Mata nak makan. Mata nak makan. Dia bagi bagi. Cilis kau sedap cilis. Cilis. Cilis sedap. Pasal ni banyak ke babi. So kenapa kita lewat eh? Kita tadi cuba untuk memotong Irfan dan juga Ashraf. Tapi akhirnya kita telah di-scam oleh tangga tersebut. Tangga tersebut dia ada jalan keluar. Jadi kita sekarang naik lift balik. Oi. Ha. Budi bicara kan. Dia cakap sorry tolong. Okey. Sini sini sini. Kereta kau kat sini. Everly. Almanda kan? Aha. Faham tak? Nanti kau ke kanan kau lagi Petronas kan? Oh, dari situ. Okey. Ke kanan ke first kiri tu. Kita masuk kawasan mama. Kawasan rumah-rumah. Tapi rumah-rumah masih bila rumah-rumah kiri-kiri ni. Ni kiri kanan. Oh. Sampai kelas pokok. Dia dekat dalam kawasan apartment. Sekolah. Sekolah 16. Tak tambah lagi. Tu jauh lagi. Dia dekat halaman dah. First leko lepas tu filet. First leko lepas filet Mandar. Okay.